nak bagi duit. Tapi cerita banyak lebar pula. Tak baik. Kenapa kau orang ni, ha? Berat badan tu nak kena jaga. Wah, ah, berat ha, berat badan. Berat badan tu jaga ah, sikit tau. Ih, ni? Tempat yang uh, bukan saja mengimbau kenangan saya tapi inilah tempat saya sebenarnya membesar. Kelbikot Broadcast Centre. Di sinilah saya belajar apa yang saya tahu hingga ke hari ini. Dari tahun 1975 sehingga saya berhijrah pada dua, tahun 2004 saya berhijrah ke Kuala Lumpur tapi di sini lebih kurang 29 tahun, 30 tahun saya di sini setiap minggu untuk menerajui rancangan-rancangan untuk RTS, TCS, SBC, Mediacorp. Bagaimana anda ni diperkenalkan ke dunia penyiaran televisyen ini? Pada tahun 1975, saya baru berumur lima tahun. Ibu saya sebenarnya seorang penyanyi kelonjong Jamilah Samsuri dan pada masa itu abang saya Muhammad Yatim ada rancangan tersendiri uh, di RTS Radio Television Singapura iaitu Teropong Si Mamat. Dan saya selalu ikut abang uh, pergi ke Caldecott uh, untuk buat rakaman uh, siri beliau dan dari situ saya mula berjinak-jinak dengan media kerana saya salah satu uh, pelakon cilik untuk album kanak-kanak uh, terbitan radio masa itu, uh, Siti Aminah Serega. Uh, dan pada tahun 1977, uh, terbuka bengkel kanak-kanak televisyen Singapura. Dan bengkel itu yang membawa saya ke dunia televisyen yeah, dengan adanya rancangan-rancangan kanak-kanak uh, yang yang diterbitkan mm, setiap minggu pada masa itu. Ayah dan juga ibu Sekarang adik-adik semua hmm? pergi bersihkan diri. Hmm? Kita tunggu azan maghrib. Kita tunggu waktu. Seadanya siri Mak Yoyo sebagai satu siri kanak-kanak yang pada saya paling paling lama eh, ya, di udara selama 12 tahun. Jadi selama masa itu uh, setiap minggu lah kan kita berada di Kaca TV dan Itulah permulaan Faisal Ishak. Dan bercakap tentang banking kanak-kanak, zaman kanak-kanak, uh, saya nak tunjukkan anda sesuatu ini. Aku bosan Matang tu bukan nak bagi duit, tapi cerita banyak lebar pula. Serah, serah, serah. Kenapa kau orang ini? Ha? Dengar, dengar dia. Pak Hitam jangan nak bila dia. Amboi, kau ni garang betul tak? Oh, oh, betul. Apa yang terlintas di fikiran tuan apabila melihat kembali klip ni? Uh, oh, kenangan manis ni. Kenangan manis kerana inilah salah satu rancangan istimewa untuk Hari raya Aidiladha. Kalau tak silap saya Aidiladha. Ah, uh, dan pada masa itu saya berpeluang untuk menjadi watak utama. Ha, selalunya saya selalu dapat watak sampingan tau masa saya di bengkel kerana mungkin tinggi sangat. <laughs> saya selalu dapat watak sampingan saja. Tapi ini kali pertama saya dapat watak utama uh, memainkan peranan Atan uh, dalam Hari Raya Haji Special. Pengalaman seperti ini tidak dapat dibeli. Cukup berharga sehingga menjadi satu macam detik manis hingga hari ini. Adakah menjadi cita-cita tuan ya, untuk uh, menjadi pengarah pada waktu itu sejak hmm. kecil lagi? Ya, yeah. sebenarnya ha, itulah satu-satunya kerana saya tak per, saya selalu dapat watak sampingan, saya tak boleh jadi hero dan uh, masa saya 14 15 tu saya cakap kalau saya tak dapat uh, tak dapat jadi hero, saya nak mengarah hero lah. Hmm. Ha, dan bila saya uh, umur 14 15 tu memang saya tak ada cita-cita lain. Hmm. Saya ingin menjadi seorang penerbit dan pengarah saya selalu di belakang tabir Saya lebih lebih rapat masa tu dengan abang-abang uh, dan kakak-kakak di belakang tabir. Saya berbual banyak dengan penerbit pengarah, uh, uh, penolong penerbit dan juga abang-abang cameraman. Inspirasi pada itu pada masa tu ialah uh, kebanyakannya ramai orang. ramai ramai sangat nak disebut nama. Uh, tetapi yang yang selalu uh, selalu encourage Uh, saya untuk uh, belajar watch behind the scenes usually the technical people uh, uh, abang cameraman abang soundman uh, i was very curious saya selalu macam teruja nak tahu uh, bagaimana a camera works and all that uh, lighting macam uh, saya ingin pelajari um, the technical aspects of it dari segi kreatif pula saya suka banyak berbual dan juga mempelajari daripada research writers dan script writers masa tu Uh, Puan Sabariah Ramilan was then a research writer. Dari, dari idea, bagaimana kita nak idea tu ke, you know, on a piece of paper, to tulis, and then how to, to visualise uh, that, so it started very young. ini sebenarnya ialah jalan kenangan bagi saya. Karena inilah tahun 1982 sehingga 1986 saya akan jalan lorong ini hampir setiap hari. Karena inilah bekas uh, tapak sekolah saya. Sekolah menengah saya iaitu Institusi Raffles, RI. Ya, yeah. dan di sinilah uh, bukan saja saya cuba untuk a mencapai matlamat akademik mm -mm. tapi juga pembinaan kepribadian saya. Mm. Ya, kerana di sini mungkin secara secara langsungnya saya diajar bahawa kita ni tak sebagus yang kita fikirkan. Ya, we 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 kalau kita rasa kita ni satu murid yang pandai di sekolah yang lain tapi sampai di sini mungkin kita bukanlah yang terpandai. So prinsip itu saya kekalkan aa, dalam hidup saya ialah kalau saya rasa dalam satu bilik kita sedang adakan satu rapat ya, satu mesyuarat, kalau saya rasa saya yang terpandai di dalam bilik itu maknanya saya berada di bilik yang salah. Hmm. Dan bercakap tentang RI ini, pelajar cemerlang kerana bukan senang nak masuk RI. Tapi anda memilih pilihan kerjaya yang mungkin berbeza daripada pelajar R.I. umumnya. Kenapa oh, ni? <laughs> ya, kebanyakan teman-teman saya daripada R.I. ada, ada ahli politik, uh, businessman yang uh, sungguh berjaya. Uh, tapi saya memilih arah media kerana mungkin sebelum tu saya telah dibesarkan uh, di belakang tabir kan. Jadi saya rasa itulah uh, panggilan saya untuk berhemat dalam dalam media uh, dan uh, dan dengan dengan kepribadian yang telah dipupuk uh, uh, institusi Raffles ni saya terus uh, bergiat uh, dan terus tidak henti untuk menjadi seorang yang lebih kreatif. Bagaimana peralihan dari uh, pelakon cilik kepada menjadi seorang pengarah ni? Dia diberi peluang uh, mengarah se uh, se sebenarnya by chance. Okay. Kerana pada saya ingat lagi ada satu segmen uh, dalam siri Mak Yoyo tu, uh, one of my producer was not feeling well at that time. Um, and we were doing kita kita buat satu segmen di luar di luar studio. Uh, it was a segment dekat taman uh, taman haiwan uh, zoo. So I actually took over, took over uh, you know belajar mengarah uh, kamera bagaimana ingin mendapatkan shot shot yang menarik. Uh, so it was by chance. Hey, hey, Lawak mana kita lihat dulu. Hmm. Ya, Alif dengan nama pengacara-pengacara, ah, mari kita lihat di dalamnya. Wow. Dan dari situ saya diberi peluang untuk menerbitkan dan mengarah uh, program animasi pertama untuk Prime 12. Ialah uh, satu-satunya uh, anugerah pertama yang saya dapat. Uh, pesta perdana yang pertama di sini, uh, di, di sini. Uh, dan saya dapat rancangan kanak-kanak terbaik. Rancangan kanak-kanak terbaik masa itu saya dinominasi untuk dua, Ya'alif dan juga Jokilat dan a uh, Kilat menang. Baiklah bagi pihak UTV International uh, kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada STV12. Ha dan selepas itu uh, saya mula mengarah, memberanikan diri untuk mula mengarah drama dan Sebenarnya drama pertama saya yang saya uh, mengarah bukan drama Melayu, iaitu drama untuk uh, saluran Channel 5, untuk saluran 5, iaitu Spin. Apa yang mendorong anda untuk berhijrah ke Malaysia? Saya amat uh, selesa berkarya di Singapura pada masa itu, tapi pada masa yang sama tu ada ada dia you know, satu ciri di dalam mungkin dalam diri saya yang selalu tertanya-tanya. Um boleh tak? Boleh tak saya uh, memperkembangkan cara saya berkarya uh, di negara lain. Uh, Cabaran bagi diri anda. Ya, yeah, ya. Yeah, It's just that that um batu loncatan tu, leap of faith. Mm. Um shall I actually risk what I have back home? Um to actually explore new new land and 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 a new ways of thinking berapa hmm. jauh saya dapat memperkembangkan uh, seni saya hmm. ni, seni penceritaan lah uh, and there is so much to tell uh, I have a lot of ideas dan sebagai pengarah luar orang luar di sana apa hmm. mungkin antara cabaran dalam meneroka zon selesa anda mengarah di negara asing ni uh, Ya pada mulanya ialah ya pada pada awal-awalnya mungkin uh, mungkin sukar sedikit kerana you you uh, masih mencari tapak hmm. tapak bagaimana kita nak uh, navigate ya you know, diri kita uh, dalam uh, situasi yang mungkin berlainan cuma cara kita mungkin cara kita bekerja harus uh, harus diubah suai ataupun you have to adapt. Uh, a different way Dia punya culture Pekerjaan tu uh, Berbeza uh, Ini kerana oh, Mungkin kita di, di tanah air kita Kita ni di, Selalu We are masters of multitasking mm. kan Tapi di sana Memang tak ada specific You know uh, uh, department department Yang specific di sana uh, Jadi bila kita start medal Dengan dia orang punya uh, Ini mungkin Kurang selesa uh, Jadi tapi uh, Tapi at same time tu Kita dapat Uh, lebih fokus fokus dengan kerja kita sendiri kerana kita telah uh, kita telah memberi satu kepercayaan kepada mereka untuk menjalankan jabatan masing-masing hmm. Film pertama saya ialah Juvana Jovana bermula daripada satu siri uh, di saluran TV3 uh, yang memenangi anugerah skrin pada tahun itu. Tentunya apa yang anda kecapi hari ini memerlukan banyak sekali pengorbanan, banyak sekali kerja keras. Apa antara pengorbanan-pengorbanan yang harus anda lakukan untuk sampai ke tahap ini? Uh, mungkin pengorbanan ialah yang paling besar ialah masa yang saya mungkin hilang uh, dengan anak-anak. Uh, dengan keluarga. Uh, mungkin tapi uh, alhamdulillah mereka uh, memahami kerjaya saya. Kerana kerja ni sebenarnya kalau kita dah di set penggambaran kan. We kita akan kita akan uh, duduk 18 jam di di set. Dan bila kita pulang, kita akan penat hanya untuk rehat untuk kembali ke set pada esok harinya. Jadi selalu yang pengorbanan terbesar ialah kehilangan masa bersama keluarga. yang mendefinisikan karya Faizal Ishak Selepas filem Juvana ataupun mungkin selepas semasa siri Juvana untuk TV3 tu, saya lebih dikenali sebagai seorang pengarah filem aksi. Mm. Uh, action the action based uh, director. Uh, saya diberi peluang untuk uh, mengarah satu uh, filem Astro Shaw iaitu Alif di tujuh dimensi. Dan di situ mereka ingin uh, ada kombinasi scene aksi dengan CGI VFX. So 60% filem tu ialah actually CGI dengan VFX. Jadi itu satu saya sahut cabaran tu. Uh, so then selepas filem tu pula uh, mungkin dah dilabel lah. Dilabel kalau ada sebuah filem Faisal Isa tu ialah filem berdasarkan aksi, uh, the, the, action genre. Seperti mana saya buat Juvana. Uh, saya suka create satu dunia baru uh, dalam uh, dalam karya-karya saya. Saya selalu berpegang pada motto ini, iaitu You're only as good as your last job. You're only as good as your last project. Okay? Orang akan lupa your last project. They are looking forward to your next one. So, saya selalu mencabar diri saya lah. Dari segi, mungkin dari segi pengarahan berlakon, mungkin akan sama tapi how do I do it differently technically? Filem terbaru anda Gayong ni uh, sudah pun eh uh, tiba di Netflix. Yeah. Dalam menghasilkan karya anda bagaimana anda sulami makna dalam penceritaan anda? Saya sebenarnya uh, Selalu beranggap filem ni satu media yang penting untuk kita meng, uh, mengabadikan uh, mungkin uh, budaya kita. Uh, tata tertib, adat-adat. Uh, dan saya cuba sedaya upaya untuk menerapkan ciri-ciri ataupun the detailing into the film. Kerana saya rindu masa-masa lampau sebenarnya. Bagaimana cara kita bertutur. Hmm bagaimana cara kita yalah adab adab orang Melayu. Uh, jadi dalam gayung uh, dalam filem gayung ni saya dapat satu platform ataupun uh, peluang yang peluang emas bagi saya untuk kembali kepada masa-masa yang uh, cara kita bertutur adab dan adat tu masih kuat lagi uh, dalam komuniti kita dan saya rasa teknologi sekarang ni Jangan jadikan teknologi sekarang ni satu halangan Uh, hubungan antara mm. sesama manusia. Mm. Uh, jadi itu yang saya selalu akan, insyaallah akan terapkan dalam filem-filem mm. filem saya. Bercakap tentang teknologi kecerdasan buatan AI dan sebagainya yang sedang mengambil alih dunia hari ini, um, mm. adakah anda juga teruk-teruk prihatin ini akan menjejas uh, dari segi industri filem akan datang? depan? Uh, kita tidak harus takut dengan ketibaan ini kerana ia akan tiba, mm. kan? Okay. Bagaimana kita dapat? welcome the change dengan daya pemikiran kita pada saya kita tetap daya pemikiran kita lagi uh, lagi akan akan lebih tercabar dengan dengan adanya uh, the advancement like this tapi bagaimana kita ingin membuat dia membantu hmm. cara baru kita berkarya dalam meniti dua dunia iaitu di Malaysia dan juga di Singapura um, Mungkin apa pengajaran yang boleh anda cedok? Yang pertama ialah untuk kita mmm memperkasakan diri kita sendiri. Dari segi apa yang kita boleh lakukan. Kalau dari segi pengarahan ni saya rasa kita harus a make sure yang we are ready for the challenge ahead. Uh, yang kedua ialah untuk menjadikan produk kita tu filem ataupun drama siri itu uh, ialah satu satu filem atau satu drama yang yang mungkin berlainan uh, uh, dan juga yang akan diingati lah. Apakah iktibar yang dapat di, dapat uh, dipelajari daripada naskah itu kan uh, dan mungkin yang ketiga ialah tenacity bagaimana kita ingin ingin terus berkarya walaupun mungkin kita dapat rintangan ke ataupun yang pertama tidak berjaya ke it's how you get up from a fall selama lebih tiga dekad eh berkecimpung dalam dunia seni ini apa rancangan Faizal Ishak yang seterusnya ni uh, saya akan tetap terus berkarya kalau diberi peluang insyaallah uh, Tahun depan mungkin saya dah ada dua filem mm. untuk buat lagi tahun depan. Oh, filem aksi lagi. Dan mm. uh, uh, saya sebenarnya tak akan, insyaallah lah, tak akan berhenti untuk berkarya mm. uh, kerana itu bukan saja dapat apa ni peluang saya untuk untuk jadikan diri saya ini sebagai orang yang masih relevan dalam industri ini, uh, tapi pada saya saya ada banyak lagi cerita nak nak, nak kongsi dengan uh, para penonton di luar oh, sana. Pu. Terima kasih Fazai Isak kerana menjadi pesanderita yang cukup inspirasi. Ayuh kita bergambar.